Assalamualaikum Warahmatullah dan Salam Sejahtera kepada Bangsa Wallabies Klan Calon Timbalan Presiden PKR, Nurul Izzah Anwar Telah mengkritik pelantikan semula Tan Sri Azam Baki Selaku Ketua Pesuruh Jaya SPRM untuk tempoh setahun lagi Tetapi saya nak tanya kepada Nurul Izzah Dalam pada dikritik itu, dia tahu tak yang pelantikan Azam Baki itu Atas nasihat Papa beliau sendiri? Kita intro dulu Lala. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu berita betapa Tan Sri Azam Baki telah dilanjutkan lagi kontrak beliau selaku Ketua Pesuruhjaya SPRM untuk tempoh setahun lagi. Di mana ini telah menjadikan tiga kali kontrak Azam Baki selaku Ketua Pesuruhjaya SPRM dilanjutkan. Dan sekadar untuk rekod tuan-tuan dan perempuan, Azam Baki telah dilantik menjadi Ketua Pesuruhjaya SPRM pada tahun 2020 menggantikan Latifah Koya. Dan sejak itu, tuan-tuan dan puan-puan, sejak pelantikan Azam Baki, beliau ini memang terpalit dengan pelbagai kontroversi. Ketika era Pakatan Harapan menjadi pembangkang, Azam Baki inilah orangnya yang terdisebut-sebut akan dicari oleh pihak PKR dan juga DAP serta Parti Amanah Pakatan Harapan yang lah saya ceritakan selepas mereka ini menjadi kerajaan nanti. Sebab Azam Baki dikatakan ada isu korupsi, membelisah menggunakan nama adik dan macam-macam lagi -macam lah tuduhan tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi tengok-tengok, bila kerajaan Pakatan Harapan Barisan Nasional ini naik menjadi kerajaan, bukan saja mereka tidak menangkap Azam Baki, bukan saja mereka tidak mencari Azam Baki, tetapi mereka mengekalkan Azam Baki selaku Ketua Pusuluh Jaya SPRM sampai tiga kali tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan pada kali ini, of course Azam Baki seperti mana telah saya sebutkan tadi, dilanjutkan kontraknya sekali lagi. Dan benda ini of course lah mendapat kritikan daripada netizen dan juga masyarakat yang memandang Azam Baki ini satu dia dah way past due. Nombor duanya memang Azam Baki ini merupakan ketua pesejaya SPRM yang paling banyak kontroversi dan yang paling orang kata apa terpalit dengan macam-macam perkara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan of course rekod beliau pun tak begitu cantik sebenarnya. Macam kita lihat berapa banyak kes-kes yang berkaitan dengan rasuah sebagainya macam didiamkan ataupun siasatnya tidak konklusif. Contoh yang paling jelas ialah berkenaan dengan skandal tanah dekat Sabah itu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sampai Azam bagi boleh mengeluarkan kenyataan peribadi sendiri yang akan basically mempengaruhi siasatan berkenaan kes itu, tuan-tuan dan puan-puan. Belum cerita yang belum telah mendedahkan nama whistleblower tersebut yang pastinya akan meletakkan si whistleblower itu dalam keadaan yang bahaya. Tetapi di sebalik segala kontroversi itu, nampak gayanya kerajaan madani ini cukup sayang dengan Azam Baki sampai dilanjutkan kontaknya setahun lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Namun begitu, timbalan Presiden PKR, eh salah minta maaf. Calon timbalan Presiden PKR yang baru iaitu Nurul Izzah Anwar telah mengkritik pelantikan Azam Baki ini dengan mengatakan bahawa pelantikan ini merupakan satu perkara yang tidak dialu-alukan. Di mana menerusi capan beliau dekat X, beliau antara lain telah menyatakan bahawa pelantikan Azam Baki ini menyukarkan perubahan mendasar dilakukan dalam kerajaan. Dan beliau mengatakan bahawa perlu ada kekuatan daripada segi pentadbiran, daripada kaki tangan awam, daripada pemimpin dan sebagainya untuk melakukan perubahan. Bermaksud Nur Izzah nak kata, sepatutnya kerajaan madani ini, baik yang dekat pimpinan ataupun dekat bawahan, mereka kena ada keberanian untuk membuat perubahan. Kena berani ganti azam baki sebenarnya. Tetapi itulah. Sebelum kita sembang lanjut, wahai Nur Izzah, pertama dan selamanya, memang kalau kita ikutkan kata-kata dari ketua institusi negara, Betapa Azam Baki ini dilantik atas perkenan yang Dutang Agong. Tetapi Nur Izzah sedar atau tidak, pelantikan Azam Baki ini berdasarkan oleh akta yang berkaitan merupakan atas nasihat Perdana Menteri. Bukannya Agong itu lantik saya saja. Bukan Agong itu handpick, ok Azam Baki aku nak kau stay. Tak. Azam Baki ini dilantik atas nasihat Perdana Menteri kepada yang di Putera Agong sebelum yang di Putera Agong memperkenankan. Dan kalau anda tahulah konsep raja berperlembagaan dekat negara kita ini, perkenan agung itu merupakan satu formaliti. Bukannya satu benda yang basically agung ada kuasa untuk tak perkenankan apa-apa kan. Perkenan agung biasanya formaliti. Perdana Menteri menasihatkan dan agung akan memperkenankan. Ini kita semua tahu tuan-tuan dan puan-puan Jadi secara de facto-nya, pelantikan semula Azam Baki ini adalah atas kehendak Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Papa anda Sri Wahan Nur Izzah. Jadi kita nak tanya kepada Nur Izzah, siapa yang beliau kritik pada ketika ini ketika beliau mengkritik pelantikan semula Azam Baki? Adakah beliau mengkritik tentang kegagalan kerajaan untuk melakukan perubahan? Ataupun beliau nak kritik pilihan Papa beliau? Ataupun beliau nak kritik yang dia agung? Yang ini Nur Izzah kena jelas. Dan secara ketua seterang, saya sebenarnya setuju dengan Nur Izzah. Bukan tak setuju. Sebab bagi saya, Azam Baki ini dah terlampau banyak sangat red flag tuan-tuan dan puan-puan. Dah banyak sangat perkara yang tidak melayakkan beliau untuk mengakalkan beliau menjadi ketua pengarah SPRM tuan-tuan dan puan-puan. Banyak sangat red flag, banyak sangat kontroversi. Tetapi itulah. Sekarang ini bila Nur Izzah dah bersuara macam tu, saya harapkan bila beliau menang timbalan presiden nanti, beliau bolehlah bersuara lebih kuat lagi. Cumanya suara beliau sebagai timbalan presiden parti ini saya tak tahulah kuat mana sebab beliau ini bukan MP. Beliau ini merupakan penasihat kepada Perdana Menteri saja. Tak tahu masih penasihat atau tidak. Tetapi basicallynya ada kata Kuan Nur Izzah nak marah tentang pelantikan Azam Baki ini. Beliau sepatutnya marah kepada Papa beliau. Sebab macam kita sebutkan tadi, pelantikan Azam Baki ini adalah atas nasihat Perdana Menteri kepada Yang Deputan Agong. Not the other way around. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, macam saya katakan, saya menaruh sedikit harapan agar Nur Izzah dapat back the trend, dapat ubah tema ini dan pastikan yang selepas ini SPRM benar-benar dapat diletakkan di bawah seliaan parlimen. Pelantikan ketua jaya SPRM pun diletakkan di bawah seliaan parlimen, bukan lagi atas nasihat Perdana Menteri and what not. Tetapi itulah benda ini easier said than done. Senang cakap berbanding buat Sebelum dapat jawatan biasanya akan janji macam-macam Bila dah dapat jawatan Masa itulah tongkat terbalik semua sekali Tetapi itulah dia tuan-tuan Dostlan Satu sahaja yang ingin saya katakan kepada Nuriza, Yang saya yakin beliau pun tahu Iaitulah kerajaan ini kan kerajaan Papa anda Beliau boleh buat apa sahaja yang beliau suka Betul tak Nuriza? Sebab anda kata kalau MP biasa macam seni Hamzan pun Boleh cakap macam ini Apatah lagi Papa anda? Jadi kalau anda nak marah saya katakan tadi, marah papa anda, jangan marah orang lain. Soalnya, berani atau tidak anda marah papa anda? Ha, itu perlu anda jawab. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.